kepercayaan besar yang diberikan oleh rakyat negeri Kelantan kepada Tok Guru untuk memimpin kerajaan Kelantan kita ini. Dan adik-kakak ingat, semasa kita mengambil alih kerajaan pada 21/2010 tahun 90, bukan sahaja kita menyambung kuat kumpulan daripada kerajaan dulu. Lebih daripada 760 juta pada masa itu. Tetapi kita mewarisi suatu kerajaan. Yang dikasihi saudara pengerusi majlis yang amat berhormat Tuan Guru Datuk Haji Abdul Aziz bin Haji Nikmat, Mursyid Duaan merangkap Suruhjaya PAS Negeri Kelantan, Yang Dipertua PAS Kawasan dan seluruh pimpinan PAS Kawasan, Yang diraikan ABD selaku ketua sahabat kita yang menyertai PAS pada malam ini, seterusnya Tuan-Tuan Guru Alim Ulama, Pari Bapa Adik Kakak yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. Alhamdulillah, pertamanya kita mengatur syukur kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Pada malam ini kita dapat berkumpul di Kampung Lakluh dalam rangka usaha kita untuk kita mencari mardhatillah, keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan alhamdulillah pada malam ini kita dapat melihat macam mana penyertaan rakan-rakan kita daripada UMNO menyertai Parti Islam Malaysia PAS seramai 180 orang. Alhamdulillah dengan hidayah yang ada yang diberikan kepada mereka, kita melihat dengan penyertaan ini memberi suatu kemenangan kepada kita dalam perjuangan ini. Kenapa? Kerana kita dengar tadi apa yang disebut oleh Pak D, bahawa dia menyertai PAS bukan kerana nak cari projek, bukan kerana dia apa-apa kepentingan dalam parti, tak, tapi kerana dia yakin dengan perjuangan yang ada kepada Parti Islam Malaysia PAS. Kalau kita tengok dalam buku perlembagaan parti kita, adik-kakak, kita belak buku perlembagaan PAS, kita akan jumpa dengan salah satu daripada tujuan PAS ditubuhkan pada tahun 1951 dulu adalah untuk kita menegakkan peraturan dan undang-undang berdasarkan kepada Al-Quran dan As-Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita letak dalam buku perlembagaan kita, kita letak dalam buku perlembagaan kita bahawa parti kita ni ditubuhkan pada tahun 1951 dulu adalah untuk kita menegakkan hakimiyah lillah. Kita nak tegakkan peraturan dan juga undang-undang berdasarkan kepada Al-Quran dan As-Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam parti UMNO tak ada benda lagu ni. Terah kita cabar wakil rakyat UMNO. Belak buku perlembagaan parti UMNO. Ada ke dok dalam buku perlembagaan UMNO? UMNO berjuang berdasarkan kepada Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada ke dok? Inilah keyakinan yang ada kepada perjuangan kita. Yang kita imtimak, yang kita hadirkan diri kita dalam perjuangan Islam melalui Parti Islam Malaysia PAS, kerana kita yakin melalui perjuangan ini kita boleh meneruskan kerja-kerja yang pernah dilaksanakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun dulu. Dan inilah keyakinan yang ada kepada pakde kita dan juga rakan-rakan kita sekamar 180 orang yang menyertai parti kita, yang menyertai perjuangan Islam khususnya untuk kita menegakkan hakimiyah lillah, hukum hakam Allah Subhanahu Wa Taala di atas muka bumi Kelantan ini. Alhamdulillah kita di Kelantan, adik-kakak, selama lebih kurang 17 tahun Islam mentadbir negeri Kelantan. PAS diamanahkan oleh rakyat Kelantan sejak daripada tahun 1990 sampai hari ini. Kalau kita tengok dalam sudut pentadbiran, dalam sudut perubahan yang dilakukan oleh parti kita, yang dilakukan oleh pimpinan kita sejak daripada tahun 1990, tidak kurang daripada 100 perubahan yang boleh kita tengok yang dilakukan oleh pimpinan kita, sama ada dalam soal pentadbiran, dalam soal ekonomi, dalam soal pentadbiran agama, dalam soal kebajikan, dalam soal belia, untuk kita keluarkan masyarakat negeri Kelantan daripada hidup dalam suasana jahiliah kepada suasana Islam sebagaimana hak kita boleh tengok pada hari ini. Kita tengok dalam mana Kuala Kerang, tak ada dah kedapat nombor ekor sepatutnya tu. Kita pergi jalan Kota Baru, tak ada kedapat nombor ekor sepatutnya tu.
Kita pergi mana-mana dalam bumi negeri Kelantan, tak ada orang mai wayang kulit cara lama. Pasal apa? Pasal benda ni bersalahan dengan Quran, benda ni bersalahan dengan hukum Allah, maka kerajaan kita mengharamkan apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran. Comel ke tak, adik kakak? Inilah satu benda yang boleh kita tengok sampai hari ni. Anak-anak kita umur 16 tahun, 17 tahun, mereka tidak pernah didedahkan dengan suasana maksiat. Mereka tidak pernah melihat kedapat nombor mereka sebab tu. Tapi kalau kita pergi Pahang, kalau kita pergi Perak, kita pergi ke Selangor, kita pergi ke negeri yang amno mereka, kita akan tengok walaupun bandar kecil, kita akan tengok ada kedapat nombor mereka sebab tu. Pasal apa ada? Pasal sana bukan kerajaan Islam mereka, pasal sana amno Barisan Nasional mereka negeri tersebut. Maka apa yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hak inilah yang diperalakan oleh puak-puak UMNO yang menjadi kerajaan di negeri-negeri selain daripada Kelantan. Alhamdulillah kita tengok suasana ini mula, sehinggalah kerajaan kita cakna dalam semua perkara. Kerajaan cakna dalam semua perkara. Dan hak paling baru sebagaimana yang disebut oleh yang dipertua pas kawasan tadi, kerajaan cakna pada rakyat, bukan saja pada orang muda. Kerajaan Kelantan cakna pada rakyat, bukan sahaja kepada orang yang disebut sebagai remaja, tapi kita cakna juga kepada orang yang digelar sebagai warga mah umur 20 tahun kata. Ya Amat Berhormat Tok Guru, lancar skim takafur khairat kematian pada warga mah ataupun takafur kifalah pada awal tahun baru ni, pada bulan 2. Alhamdulillah semua orang kita ambil masuk duduk dalam kita berdaftar dia sebagai peserta kifalah. Tak kira dia ni UMNO, tak kira dia tak ada parti, tak kira dia orang India, tak kira dia orang Cina, tak kira dia orang siap, asal dia rakyat negeri Kelantan umur 60 tahun kata, untuk kebajikan dia dan juga keluarga dia selepas daripada kematian, kita ambil dia sebagai peserta kifalah yang insya-Allah selepas daripada kematian keluarga dia akan mendapat manfaat sebanyak RM2,000 ataupun RM2,500. UMNO sebut, dia kata puak-puak pah duk nego mayat orang tua. Kita baca dalam Al-Haq, kita duk dengar ceramah puak-puak UMNO. Dia kata pimpin pah duk nego nyawa orang tua. Bapa lepas mati baru nak bui, masa hidup tak bui. Sebab itulah dalam borang adik kakak kita bubus skim kifalah khairat kematian warga mah. Lepas mati baru boleh manfaat. Tokek wakil rakyat mana orang ni tak kerti baca. Dalam borang kita sebut dah